Beringat beri kau rasa dulu kini dekatku. Oh my God. Sumpah tiada niat untuk aku. Kita ibu kita pakai kain. Okay, onza. Saya ibu kita pakai baju. Kita pakai lainnya dulu. Saya ibu kita pakai baju. Cinta adalah suci lahir dari jiwa. Kalau lewat kedok ni. Apa dah ampuk ke tidur ke? Menugam sandung dari wajah yang lara. Cinta mistik abadi. Dekat nama ni. Alah, awak jadi macam ni. I tinggal turun naik. Sat. Hui. Awak jadi macam ni ni. Ayo. Sana kami nak letak elok-elok sikit. Hey, awak lah Facebook dia tak mau nak komen. Tak tahu heran noh. Hai, assalamualaikum. Tu dia. Weh. Oh, komen tak naik macam mana kita nak make up nak cakap dengan orang ni. Bibir kering bubuh bagi dia lembab sikit eh. Dia. Tu dia. Weh, komen tak naik lah. Meluat lah. Siapa? Tak tahu lemak Zubat ni jadi lagu tu lah. Dia tiga hari ni jadi... tak mahu nak pergi nak komen. Dia jadi pergi orang merah. Komen tak naik macam mana nak baca? Komen. Belas nampak view je. Komen Belas tak nampak. Dia lah kalau buat makeup bridal lembut-lembut lawa bapa. Okay, makeup ni kiranya macam siapa yang macam nak kahwin kan. Nak request mak andam dia suruh buat makeup macam ni kan. Meletup. Letup pak cepong. Awak yang tak nak ni. Sat nak, apa sat tau. Kami duduk tengah setting sat. Dah, awak dia nak normal. Lepas pula dah. Weh, komen pun tak naik lah. Orang nak buat makeup bridal lembut cantik tau lah makeup ni. Lecu. Kalau saya kahwin pun saya akan buat makeup macam ni kot. Makeup sendiri je you all. Sana kami nak kena suruh komen. Kami tak tahu lain clear ke tak sebab komen tak naik lah ni siapa tak tahu. Hai Nurul Najwa. Dia kena serul macam ni jenuh lah. Mana orang nak dance serul. Udia, hai Bella, hai Nadira Tajul. Muluk, oi lawanya cantik nama dia. Hai Bella, hai Aliza Khalid. Next buat makeup Maleficent tak ada tanduk dia, tak lain nak buat. Hai Suzy, hai, apa tu? Hai Rara, hai Nur Hasnita. Lah, yang ni pun dia jadi pungkuk ayam. Bawa tak tahu asyik ni. Dua-dua problem ni. IG problem. Facebook komen tak naik ni. Nak buat makeup cantik bila ni. I suka practice. Dab. Blam. Tarik tu off sikit. Weh, komen pun tak naik. Susah lah nak baca komen. Okay, hampa kan tengok Bella selalu ni kan? Hampa tengok Bella selalu ni clear ke tak clear? Tak lalat banyak muka aku ni. Banyak tu tak lalat dah muka kita ni banyak ni ha. Banyak ni ada lebih 20-30 ni. Tapi tak lalat jenis halu-halu. Kini dekatku. Weh, awak dia komen dia nak kena serul macam ni jenuh lah. Macam mana kita nak make up kalau kita nak serul lagu tu? Hai Melaz. Hai Zurazul. Hai Zurazul. Hai Kila Abdul.
Kami nak buat make up apa? Kami nak buat make up soft bridal malam ni ala-ala Jawa. Lepas tu kita nak buat segi hak hitam tu. Apa tak ada hak hitam tu tu. Tapi kena tengok betul-betul tu nak buat tu tu. Bukan boleh buat ikut dan tu. Sekejap kalau tidak tak cantik sekejap ni. Nak buat make up bridal ala-ala Jawa gitu lah. Lepas tu sekejap last kali pun kita pakai baju. Payah nak pakai baju lah sekejap dengan songkit-songkit baju tu. Ah ni orang ada aksesori ni. Sanggui tak sanggui ni. Cucuk ni. Haa tu dia. Mikah ke malam ni weh. Ah ni sekejap baru kita bubuh dalam mak nenek debak. Ah, barulah jadi mandam rider. Eh barulah jadi watak yang kita nak bawa ni malam ni ni. Bella nak buat makeup bridal ala-ala Jawa begitu dah. Versi Bellas. Okay, ini adalah ilmu makeup ya. Yeah. Macam Bella juga habak selalunya adalah live. Ilmu makeup, ilmu makeup. So, saya tidak paksa untuk orang share this video. And kalau rasa bermanfaat, boleh mention dan juga share this video lah. Jom, saya akan buat makeup versi lembut saya tersendiri. Yang penting, makeup untuk malam ni adalah versi lembut lah. Versi cantik sangat-sangat. Dia memang lawa lah. Makeup memang cantik lah. Dia jadi. Lagu mana lah tuan siap ni. Dia jadi. Kena Nasrul komen tu. Tak tahu siapa jadi ke. Orang kata jadi bungkuk ayam pun. Tak tahu. Tak makeup pun segok dah. Hai Allah. Okay. Awat. Sakit lagi. Hey. Aiden. Ayang. Ayang. Ayang pun tengok anak ayang buat apa. Ni muda live eh. Okay. Hai Syaza, hai Sharifah. Tu dia. Weh, Bella tak boleh nak komen, tak boleh nak ni. Hai Daya, hai Izanila. Tu dia. Dekat IG komen naik. Tapi, dekat Facebook tak naik komen. Sebab kami nak try tengok. Sebab kami nak buat makeup bridal ni. Makeup ni cantik ha. Kira ni siapa yang nak nikah tu kan? Siapa yang nak kahwin? Okay. Siapa yang nak nikah, siapa yang nak kahwin? Bolehlah recreate tengok ataupun suruh mama pilihan hati apa. Recreate yang Bella nak buat ni ha. Nampaknya tak naik juga komen, minta maaf lah nah. Komen apa tak naik. Okay. Jom kita start sekarang. Jangan lagi kau sesali. Aduh, sakit lagi. Hei, apa ini? Keputusanku. Mikael buat apa? Mikael, dia buat apa? Ambil balik. Pak Ibi balik, Pak Ibi di rumah. Mana tau? Okay, sat. Saya nak kena buka lagu dulu, kena ambil feel sikit. Mikael tak mau buat orang Mikael. Hang jangan sampai mama pi kutih hang sekali ha, kelupak hang tu. Ni tak dapat ni handset ni. Mikael. Ambil duduk kan abah tu. Buat kata gap kelok hang tu. Suka dia buat orang ni, nak kenal dengan mama ni. Mana ada lagu? Pak Ibu balik dari rumah balik tu. Buka lagu ni lah. Lagu raya kita. Kita kan nak balik raya apa ni. Boleh dah nak buka lagu raya. Buka lagu raya pula dah. Dia duk kerja buat orang dia melampau ni. Dia nak kena bok dengan mama sekali. Buat orang buat. Nanti tak hang ni. Sekejap aku nak make up Jawa lagi. Mampu hang ni. Nak kena bok menampak ni. Hang ni melampau ni. Suka duk buat orang ni. Orang nak buat live dia ada lah kerja dia nak menyakitkan hati orang ni. Lagi hantu lati memek hang buat hantau. Sorry nak saya belur terbeletiak pula dah. Dia suka buat gedebok orang. Kekam. Anun man hijau gunung ranam dan rimba. Okay, kita start dengan spray dulu. Uish, spray dulu muka hang. Beli raya dah wey. Balik kampung. Balik kampung. Tu dia. Kita spray dulu.
Hai Kak Bella, hai. Weh dekat dekat Facebook tak ada komen minta maaf dan no. Dekat IG kami nak komen. Okay. So sekarang saya nak buat saya punya base-base makeup dulu. Barulah kita orang kata apa start dengan kening-kening dulu. Ha. Bella try update FB update doh. Takkan aku pakai wifi tadi oi. Okay. So Bella letak serum daripada Betty Beauty. Prep dulu muka ha. Ha nah. Ha ni makeup bridal, makeup bridal. Kira je siapa yang baru nak nikah tu. Ha kan? Ha kukutlah memberi inspirasi Bella punya makeup malam ni ha. Lawa makeup ni mercik, elok tak tahu nak habis lagu mana. Kalau saya kahwin pun saya akan buat makeup macam ni kot. Letu. Blur kat bila lah. Kalau blur saya tak tahu nak buat macam mana. Sebab saya pakai data dah. Sekejap dia okey lah kot. Kalau blur pergi masuk dekat face Bella, page Bella, makeup by Bellas. Tu dia. Okay, ni serum Betty Beauty. Serum ni untuk membantu jerawat dan parut. So, saya kena pakailah segala-gala mak nenek tu yang Bella selalu lupa habang tu. Setting spray. Weh, nak habis dah moisturizer aku, ha? Setting spray, serum. Lepas tu letak moisturizer. Bagi muka kita lembab elok aja. Awak blur tak Allah. Blur tak tahu apa tunggu. Leset lagi dia okey kot. Bella tak tahu nak buat macam mana. Line kot line. Dekat IG, dekat Facebook on. Cuma dekat Facebook, komen tak naik pula. Tu dia. Tu dia. Kita sapu-sapu dulu ni. Asyoknya pakai moisturizer teruluk. Pakai moisturizer teruluk. Tu dia. Pakai moisturizer untuk melembabkan wajah kita. Kena pakailah segala-gala mak nenek tu. Habis tu kena letak serum. Serum pula dah. Beauty Blender punya primer. Beauty Blender ni mahal sikit lah primer dia nak. Harga dia RM200 lebih. Okay, tapi lawa lah. Dia untuk tahankan makeup, untuk bagi muka nampak glow. Kau tengok muka Bella weh. Hai Bella, see saya. Kasih Zalina, saya hari-hari tengok live kat Bella dari mengandung. Ni, tu dia, nak cepat komen baru nak kot. Tu dia baru nampak nak. Terima kasih lah, yang baru tengok live saya ni. Ha. Okay weh. Okay. So Bella sudah letak segala mak nenek dah muka Bella. Bella letak setting spray Okaya. Boleh pakai before and after makeup harga dia RM49. Lepas tu Bella sudah letak serum Betty Beauty. Serum ni membantu untuk orang kata mengecukkan. Bella senek jerawat satu tau ni. Apa tak percaya kan? Apa tunggu set dalam 2-3 hari, 4-5 hari nanti aku tengok. Set je dia kecut. Janji dia kecut. Dia kalau tak picit, dia akan jadi macam ni. Dia kecut tapi dia merah lagi tu. Dia kalau picit, dia hitam macam ni. Hitam ni semua picit lah. Hitam ni picit. Ni merah ni, ambil pikir dia lah. Betul kita pakai moisturizer. Moisturizer sangat penting lah dalam makeup. Kalau tak pakai moisturizer, makeup tak cun lah. Jom kita buat kening, Zat. Kita fokus saya nak buat kening. Hi you, ya saya pakai beauty Betty Beauty, best kan? Dia best gila. Okay, sat. Mana dah? Kita buka lagu raya dulu nah, boleh tak lagu raya? Mana lagu Raya City? Bukan lagu Raya City. Kita nak nak raya. Nak balik Raya Haji pula ni. Nak balik Raya Haji lah. Tu dia. Tu dia arms. Okay, Bella nak buat makeup. Bella nak buat makeup bridal malam ni. Makeup ni lembut. Makeup ni cantik gila. Tak tahu nak buat macam mana. Tengok diri lah. Memang elok lah. Aimu siapa rasa macam. Tengok diri lah. Makeup lala Jawa lepas tu dia tak dia ada dia macam-macam ni ni dia punya ni lah. Dia pun punya hitam-hitam kat tu ukiran seni dia apa tu. So Bella try lah lagi buat insya-Allah. Makeup bridal lala Jawa sebab ramai sangat suruh request buat ni. Tapi yang ni buat versi Bella nah. Versi Bella ni dia lain lah sikit. Sana kita sikat macam ni sah. Sikat lu kening hampa ha bagi dia nampak bulu seketul-seketul tu.
Highway Lives. Weh, dekat IG clear tak pergi? Kalau tak clear, pergi masuk dekat Facebook Ramina. Makeup by Belas. Okay. Kita buah lebih tu, kita warna sikit je. Warna kena manja-manja je. Ha, Belas buat bingkai macam ni je. Lawa makeup ni. Makeup ni kiranya kalau saya kahwin kan. Contoh. Kalau saya nak kahwin pun saya akan buat makeup macam ni. Plantin. Allah Akbar. Kita buat bingkai dulu. Belas ikut balik je bingkai Belas tu. Ha, warna pun warna di bahagian hujung-hujung kening je. Warna mau tak mau, mau tak mau. Tu dia warna mau tak mau, mau tak mau. Lagu mana? Han bubuk mohon-mohon ke tu je. Betul ambil sikat brush ni. Yang sikat balik, blend balik colour dia tu. Cantik tau makeup kening malam ni. Plantin. Sebab kita nak main concealer hari ni. Tuhan. So Belas dah sikat-sikat macam ni. Kita nak concealer kita punya kening. Mana concealer Rifa Belas? Belas ambil concealer Rifa. Now Belas nak concealer lah. Hi Belas. Hi Nurul Laila. Hi Bella. Makeup apa pun tetap cantik. Alhamdulillah. InsyaAllah. Terima kasih. Okay, set. Bella nak concealer. Okay, ni concealer Rifa. Harga dia RM29. Okay. Dia kalau buat kening memang cantik gila. Memang sangat-sangat cantik, ha. Kening, okay. Concealer tu boleh beli dekat IG dia. Rifa. R-I-F-F-A-A. Rifa. Ha, layar ilmu malam ni. Ha, esok mana nak tahu Bella cuti. Cik, cuti oh. Tu dia weh. Okay. Yang ni orang panggil teknik concealer sahaja. Kiranya kening ni kalau siap sakit kan dia nampak macam kening half-half. Kiranya kalau nak start kalau nak makeup ni, untuk makeup ni Belas memang lembut-lembut je. Color dia. Kalau nak letak dia punya color eyebrow tu, letak yang light-light je. Dia tak. Tu dia. Cantik kening ni. Lesiap sikit. Melecu. Atas kepala tu Bella beli kat mana? Saya beli kat siapa? Tak tahu. 300 eh. Satu. Kawan saya tolong order. Tu dia tu. Weh, kena concealer bagi elok-elok lah, barulah plantin. Tu dia. Concealer bagi tengok bagi. Kita nak kahwin ni kena make up bagi lawa-lawa dia. Sekejap pengantin orang main tengok. Oh, segot ni pengantin. Main tau mana ni jatuh pada langit kau. Tu dia. Hak tu kita nak dengar tu. Nama pun pengantin habis metal lah kiranya. Ni Bella nak buat make up habis metal lah ni. Kita nak make up ni kenal lah. Orang kata buat betul-betul. Mana boleh buat mumuhu. Kena make up macam cun-cun tau. Make up ni lawa. Aku tak mohon pun lah. Tu dia. Okay. Tu dia. Lawa dah kening ku. Tu orang suruh tengok. Tu dia ni. Buat sebelah lagi concealer ni. Concealer Rifa memang lawa gila. Cantik sangat-sangat. Saya memang suka sangat-sangat sebab concealer dia memang natural-natural. Macam mana orang tahu. Setengah concealer dia tebal sangat, tak best. Tu dia. Hampa tengok kini aku weh. Selamat. Lawa weh. Makeup bridal lembut-lembut. Tapi yang ni bersih Jawa lah. Makeup bersih Jawa sikit. Tapi ini Belas buat bersih Belas sendiri lah.
Bella agak makeup Bella ambil berapa? Saya ambil RM350 je. Ha, makeup pengantin saya tak kisahlah pengantin ke bertunang ke apa semua saya ambil RM350. Kecuali kalau untuk student, tapi ini dia nak buat makeup macam makeup convo ke apa, saya ambil RM200 je. Nah. Ha. Kita raya haji ni meriah nak pakai balik kampung habis. Tu dia weh. Ha, siapa yang nak baru kahwin tu, ha, macam takkan idea pun nak buat look. Nah, tengok look Bella ni. Sakna-sakna Bella duduk tengah hotel lagi. Oh lawa kenin Bella malam ni weh. Pelantin mocik liuk lah. Dia sat. Saya ni kalau make up, saya suka betul-betul eh. Saya kalau make up, saya suka betul-betul menjiwai. Ha, bau lestai. Bau ya orang tengok macam, alah cantiknya. Ha, gitu. Awak lagu ni awak nak buka lagu balik kampung. Sat. Oh, lepas dengar balik kampung. Balik kampung. Ha, kita dengar balik kampung lah sebab kita balik kampung ramai-ramai ni. Kau kau nak buat mekap raya haji ni guni betul tak masalah buat ya. Ku rasa kena hati ku melonjak sama. Udah. Okay, Bella ambil brush kosong satu. Brush kosong. RM350 murahnya Bella. Ya alhamdulillah kita kongsi rezeki. Sebab tak semua orang tahu. Walaupun orang pun dengar. Macam kalau orang KL dia dengar RM350 tu murah. Orang JB kan murah dia pun kata. Tapi dekat kalau rate Kedah. Okey lah. Tak mahal sangat. Tak murah sangat. Okey lah. Tapi jari tu jadi isu juga. Lepas marah Bella letak RM350. Tapi Bella orang kata apa? Alah. Kita ni orang nak buat amal jariah sikit lah hidup ni kan. Jangan terlalu pentingkan diri sendiri. Terpulang. Saya tak kisah kalau orang nak letak berapa harga dia. Dia punya rate. Kalau saya buat betul saya letak RM350 saja. Tapi kalau contoh saya PKL ke apa saya tak cas lah RM350 kan. Kalau contoh saya pergi naik flight ke naik kereta kena claim lah semua tu. Tu dia. Kalau iri Kedah saja. Tapi kena main makeup dekat studio saya. Faham ni no? Tu dia. Bila awak kena kuih malam ni weh, pelantin. Sebab tu orang suruh tengok. Kalau tak tengok, tak pandai yang berkesut tu lah. Tengok ni. Mua Bella ajak seketir. Ha, tu kening ni. Ni tak kira dia siap je, dia macam kening heh gitu. Kena hatiku melonjak sama. Kena ni, kena sikat bulu hang tu pergi elok-elok. Bulu hang, bulu kening. Sikat pergi dia sama-sama macam ni. Sebab tu dia color dia tak boleh buat banyak sangat. Buat light-light je tak baru dapat kening efek macam Belas ni. Okay. Balik kampung. Dia. Sat. Bella duk tengok pergi nak pergi sama pergi. Okey, kening Bella lawa dah. Kita nak masuk Pak Mata. Pak Mata ni lembut sangat. Tiaw. I like. Kita letak eye primer daripada Urban Decay. Yang ni untuk tahankan eyeshadow. Kiranya kalau Han nak kahwin, Han wajib pakai eye primer. Mandam tu mesti bubuh punya sebab untuk tahankan eyeshadow. Nak terkentut pula dah. Dia nak terkentut tu kan ada apa pun angin. tu dia. Ambil letak eye primer satu kelopak mata. Ha, letak lagi tu. Aduh, dia angin lah. Angin kali nganuk. Sujud. Bila dah pakai, orang kata apa? Dah pakai eye primer tu. Eye primer tu untuk tahankan kita punya shadow. Loh, ni matang apa nanti apa keluar ni. Saya nak buat makeup lembut lah tu. Saya kena cari colour yang lembut-lembut sikit lah. Sat! Lupa ambil shadow.
Aishidu. Aku dah lilit macam ni je Aishidu aku weh. Terkenang daku kepada Syria. Oh indah jauh. Dia ambil ya. Oh. Yang lembut lembut je. Makeup ni lembut. Comel. Lagu mana pun dah tahu lah. Tengok lah sendiri. Tu dia. Okay, Bella akan ambil colour yang lembut. Okay, Bella tunjuk lah. Colour contoh lah. Contoh colour dia. Bella pakai pink. Macam pink belacan ni. Ha nampak ni? Ha tahu tak pink belacan? Ni. Colour dia lagu ni. Ha ambil lah colour lebih-lebih kurang ni. Ha. Berdendang, mari berdendang. Okay. Belas akan. Dia sedap lagu Arab remix tu. Ada nak kena band lagi. Aku saya takut kena band. Sebab hari tu dia naik. Dia naik ni. Dia kena band. Okay. Belas akan ambil. Letak. Satu mata Belas. Letak macam tu. Mekap ni lembut. So, sesuai dengan pelbagai baju. Mekap ala-ala Jawa begini. Okay. Ampun dengar je lah, Win. Cantik. Mekap ni lembut. Okay. Ambil colour ni. Sapu satu. Mata, ha? Macam ni. Dia buat lah macam mata steam, ha? Sikit tau mata steamer gitu. Ambil tengok turun bawah, ambil cermin tak bawah ni. Gitu. Allah. Letak begitu dah, letak. Dia pink belacan ni nampak pink lah nah. Kening belok buat angkat sabut-sabut. Dok, kening kami memang main special lagu ni. Mak agak, ayah agak. Semua adik-adik semua kening jenis ni lah. Senang-senang. Nak tahu kening Bella lagu ni, tengok Alicia. Anak Bella tu. Kening macam dengan terbentuk buat dah. Okay. Tu dia. Bella ambil, Bella blend. Satu biji mata Bella ni. Tema apa? Makeup ala-ala Jawa. Tapi yang versi Bella lah. Bella buat macam lembut sikit. Bella buat makeup lembut. Kita tak mau bol. Dah semalam bol-bol lah. Hari ni tu main lembut-lembut pula. Blend. Blend membulat macam ni. Ha. Bella buat satu colour je. Blend ni dulu. Nampak tak Bella blend. Blend macam ni. Tu dia. Okay, kemudian Bella akan ambil colour shimmer. Shimmer Bella ambil colour pink sat. Bella letak di bahagian depan ni. Okay, Bella letak macam ni. Boleh lagu pun weh. Sebab sekejap Bella nak mix dengan shimmer lain je. Ni shimmer pink. Comel kot Bella. Terima kasih. Sagi Bella nak buat dia punya seni tu yang hitam tu. Kita try lah sagi insya-Allah. Okey. Bella letak dekat bawah eyelid tapi tak full. Kita letak half je. Tak sedar. So kita nak kena ambil color putih shimmer, shimmer putih. Say is just happening with my foot. This angel man, so cool and high. Tak, Bella nak kena mix. Okay, Bella ambil colour shimmer gold. Bella double atas dia. So, kita nak buat makeup bridal. So, dia kena macam ni. Tu dia. Nampak ni? Dia main colour shimmer je. Tu dia. Sebab tu kena buka remix. Kena buka remix je, tak boleh buka lagu full dia tu. Kena band tu. Sekejap lagi hantar dah kita duduk nyanyi-nyanyi. Pok, lagu keluar habis. Lengah. Lengah kepala. Okay.
Ui, lengah. Okay, Bella sambil. Bella kacau di bahagian belakang ni, Sat. Ha, dia jadi macam ni. Mata kita jadi lugu ni. Hang sabar, Sat ni. Dia tengah making. Okay, Bella ambil sekali coklat gelap sikit. Nah, coklat gelap sikit. Bella letak di bahagian hujung ni. Coklat gelap. Ah, letak di bahagian hujung pungkok shimmer hang tu. Ah, letak situ. Kali coklat-coklat sikit. Ah, hang ambil lah, letaklah hujung-hujung tu sikit, hujung-hujung pungkok tu. Ah, jangan letak terang-terang sangat sebab kita nak buat bersih lembut aja. Ah, dia jadi lagu tu. Ah, dia jadi coklat head 2 biji macam ni. Eh, lepas pening pula tu dia apa dia pula coklat head 2 biji bila oi. Ah. No. Pak, kita Bella saka pakai eyeliner. Pakai eyeliner, eyeliner Bella guna eyeliner Bella. Kenapa dekat IG tak ada live weh? Hang tengok tak mana adik? Hang tengok IG siapa adik? Okay, Sat na. Okay, Bella tarik. Tapi Bella tak buat bagi tinggi. Bella buat macam, dia macam mendatar-mendatar eh, dia punya hujung-hujung ekor ni. Oh, dia amat kata eyeliner Bella tu pelantin oi. Ah, kita buat hang tu eyeliner, bawa pakai ni bawa pelantin. Okay. Okay, sat, sat, sat. Ah, ni eyeliner Mua Bella harga dia RM29. Nah. Sat-sat kita kena tengok dia dua belah. Ah, kena tengok bagi sama dia dua belah. Kalau tidak tak lawa. Sat-sat wait. Ambil air balik dulu dah. Video. Ha, kira ni kalau saya kahwin pun saya akan buat make up lagu ni. Ha. Nampak mudah je Kak Bella pakai eyeliner. Saya pakai ketat-ketat weh. Ketat juga nak kepala ni nak sakit kepala aku tu. Mudah je. Tapi kena rajin praktis. Haa, kan sega eyeliner lagu ni. Eyeliner tak garang sangat. Dia rasa macam mata layu, mata kuyu tu. Haa, ah, tu dia, tu dia. Aduh dia, tu dia, tu dia. Aduh dia. Hey. Tu dia, tu dia, tu dia, tu dia. Okay, lepas tu kita akan pakai mascara. Saya akan pakai mascara sementara. Kepik-kepik mascara lah. Ni iklan Shopee. Kepala bapak apa boleh ada. Okay. Eh, tak apalah lagi kena band ni. Buka lagu hak-hak ni. Tu. Tu dia. Okay. Pakai mascara. Kita pakai mascara. Hari ni saya nak pakai foundation tebal sikit lah. Nyata, I tell you so. Mascara kita layer je sebab kita nak pakai bulu mata. Ui, ni kalau siap ni plantin, Bella kata. Okay, Bella akan pakai bulu mata. Tu dia kita pakai bulu mata dah. Mampu eh. Hai, makeup ni plantin lah. Woi, kira ni siapa nak kahwin. Boleh buat makeup begini. Okay, Bella pakai bulu mata. Bulu mata pun kita pakai yang natural-natural sahaja. Ah.
Bella suka pakai bulu mata. Pakai bulu mata natural-natural je nak. Kalau makeup lagu ni manis gila. Kiranya kalau orang main kenuri tengok pengantin tu, orang tak toleh dah lah. Orang tak tahu dia pengantin eloknya. Sesuai dengan semua muka lah. Kulit tan ke apa ke semua masuk. Jangan risau semua lah masuk lah. Aku takut dengan kau Arab remix ni. Bentang-bentang dia dah famous Arab remix ni. Yang dia block aku punya IG tu. No? Lama cicap saat lalu ni. Hoi, pergi calling. Pongkok ni aku. Okay, Sat. Cicap duk main buat, duk buat ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Uish, saya pakai natural saja nak. Natural je. Alah, ya Allah, ya Allah. Hoi! Okay, Sat, Sat, Sat. Kita tengoklah Sat kalau Bella rajin, Bella nak buat hat macam dia seni-seni dia tu. Sat lagi belas kali baru kita pakai aksesori. Sat lagi kita baru pakai aksesori, sabarlah Sat. Lagu Arab tu kena ada lah. Oh, kena ada lah. Ni lagu Aura ni. Pakai bulu mata kena ada pengepit ni. Pengepit ni daripada Nani Kish. Harga dia RM25. So, dia senang. So, tak payah dia pakai tangan dah. Pakai dia saja je. Kepit gitu. Okay. Sana bismillahirrahmanirrahim. Letak lagi. Boleh cicak aku pun. Nak kaham masuk live. Okay. Sat. Bella selut letak. Sat kita nak pakai foundation terbaik sikit nak. Kita nak pergi muka kita macam nak anak patung sikit tau. Anak patung tak apa. Jangan lucu. Bulu mata daripada Nani Kish. Pengepit daripada Nani Kish. Bulu mata ambil kod natural nak. Kod natural cantik. Nampak ni. Natural dia terang-terang ni je. Okay lah. Tak terbaik tak. Orang tak terbaik tak. Tak bold. Dia macam tak hitam. Legam sangat. Tak berat dah bulu mata Nani ni. Kena bubuh ni. Yang penting kena ada pengepit ni senang. Sebab kita tak kena pakai tangan. Bulu mata tu pakai buang ke macam mana? Kena pakai bubuh balik lah. Sayanglah buang. Harga bulu mata RM29 dik. Weh. Cicak deras cerah tu. Deras sungguh cicak ni. Dia pun nak masuk live. Tu dia weh tu weh. Belas pun kalau Belas nikah pun Belas buat lagu ni kot. Makeup. Ni eyeliner tak sama. Nampak? Bila eyeliner tak sama dia akan nampak mata sepet. Okay, cara dia kena kita kena bagi sama balik lah eyeliner tu. Kena tinggikan balik kita punya eyeliner tu. Anjana. Tu dia. Sat. Nak kena ni double ni. Tu dia double. Double eyeliner ni. Kena bagi sama ni kalau tidak nampak macam mata sepet. Tu eyeliner kena on. Tu dia. Ingat tips lah. Kalau pakai bulu mata. Awak mata aku nampak sepet sebelah. Eyeliner tak sama. Mata kita tak sepet pun. Cicak pun duk tengok. Bella tu dia duk tengok tu cicak ni. Duk tengok apa weh. Dia pun tengok ni. Eyeliner Bella harga apa? Eyeliner Bella harga dia RM29 je. Ada shaking ball lah. Payah nak jumpa eyeliner yang ada shaking ball. Nampak tu. Dia ada bola-bola dalam tu. Bola ambil bola ideal buah dalam tu. Dia senang lah nak shaking. Taklah liquid dia tu nak kering. Tu dia. Okay. Bella pakai foundation. Buat tebal sikit lah. Pengen terkejut tau tebal tu tau. Memang saya buat tebal sikit lah.
Oh, sakit kepala orang pakai datang ni, bang. Sekejap lagi kan. Lepas siap sekejap kita pakai aksesori dia kan. Uish. Apa nak kata? Kita pakai baju tok kat luar. Ah, berhenti lah. Apa dia tahu? Aku pakai foundation. Foundation. Saya nak pakai Okaya Malaysia. Okay. Orang boleh sakit kepala tu macam mana. Ganti nak pakai ni. Lengah kepala ni. Saya nak pakai, saya nak mix dengan Huda Beauty. Huda Beauty mana Huda Beauty weh? Huda Beauty punya foundation. Sekejap lah. Ni Marc Jacobs pun tak apa kak. Marc Jacobs dia terbaik. Bukan Marc Jacobs. Kat Ebony. Kat Ebony terbaik. Terbaik. Memang bapak terbaik lah. Okay, Bella seletak. Bella seletak satu pump. Okay, dua pump lah. Okay, dua pump kod foundation Okaya. Memang Bella sepakai terbaik lah malam ni lah. Bridal. Kenalah terbaik sikit. Okay, lepas tu Bella letak satu pump. Satu pump Okaya juga yang ni kod medium. Dia tahu yes medium. Ah, tu dia. Okay. Ah, tu dia. So, dia yang ni kod medium. Kod light. Lepas tu kita nak ubah foundation Kat Von D. Bagi tebal sikit. Tebal. Aduh, takut berut nak turun ambil ni pun. Aduh. Okay. Lepas tu Bella akan ambil Kat Von D yang ni kod dia natural. Kat Von D tebal lah. Tu dia tekstur dia pun pekat likat. Wush. Oh, tu dia tu ni lah. Kat Von D punya ni kod natural. Tu dia. Boleh tebal sikit. Dekat bridal bagi nampak macam efek-efek nak patung sikit. Bagi nampak lagi. Weh, bukan Bella yang online. So Bella suka ni. Okaya light, medium dan juga Kat Von D kod natural. Kat Von D harga dia foundation dia RM200. Foundation Okaya baru RM79 je. Elok nak mati. Plus tak tebal pula tu Okaya. Dia ringan lah. Tapi sajalah aku gedik malam ni nak buat konon-kononnya tebal sikit. Mana aku punya span lah weh. Span. Okay, jom kita blend span ni. Okay. Belas nak titik dengan sugar gold Belas lah. Bila titik dengan sugar gold ni lagi plantin. Okay. Okay, Belas ambil sugar gold argan oil. Allah Akbar. Dia ada 24K karat dalam tu. So, satu. Letak atas ni. Dua. Tiga. Tiga titik sugar gold. Belas ambil and then untuk Belas blend dengan foundation Belas. Dia easy to blend lah. Tu dia tebal weh. Tebal-tebal pun lawa ni plantin. Normal lah kalau tebal tengah ni. Taklah tebal sampai 4 kati setengah tu. Saya tarik di belakang sikit lah. Sebab saya nak blend. Tu dia. Boleh bunyi kak. Lakak. Aduh dia. Wih lawa gini. Bella nak buat macam makeup lala Jawa. Tapi yang ni bersih softnya. Ui. Ja. Bella blend dengan Sugar Gold Malaysia. Siapa yang kaki makeup yang nak nampak muka macam nak patung. Bila kita pakai. Kita blend kita punya. Alah foundation ni. Bila kita blend. Nampak tu dia nampak shiny. Nampak dah glowing muka Bella tu. Ni dia. Sugar Gold. Harga dia RM69. Siapa yang kaki makeup kena ada satu. Wajib. Tu dia. Duh, elok. Plantin bang. Tu dia weh ni. Tu dia. Taklah tebal. Taklah tebal. Rasa macam gila-gila tebal. Dok. Dia cuma kita tambah coverage dia lagi lah. Ha. Tu. Tu. Sukanya mata tu. Ya Allah, terima kasih. Suka mata look macam ni kak. Buat senang je. Kita tak ada buat kat kris pun. Kita berikit lagu tu je. Macam telefon dah cakap ni. Sebab tu lah kena prep segala mak nenek tu. Hang kena pakai apa? Moisturizer, serum, spray-spray tu penting lah. Sagi Bella zoom. Hang tengok sendiri tekstur kulit Bella. Capuk ke tak capuk? Tengok niri lah. Dia. Oi. Lagu Jawa lah kot Bella. Lagu Jawa kami tak tahu lagu apa. Bagilah suggestion sikit. Lagu apa nak kena buka?
Mana kami tahu, kami kan tak biasa lagi. First time ni aku nak buat makeup begini, ala-ala Jawa begini ya. Boleh elok tu. Aku tengok kulit Bella ni. Jo. Bella pakai foundation apa? Foundation Okaya baru masuk ke sayang. Weh, kalau orang nak tanya tu apa tolong lah balas. Allah, mak ada luar habis ni. Kita buka lagu kita kahwin lah. Selamat pengantin baru kita lah. Senang sikit. Buka lagu pengantin baru kita. Aduh, dia. Amoy! Tu dia, aku kata dia. Dia konon-konon ni behind the scene lah. Apa dia tengok Bella tutup makeup ni. Tu. Tu, aku nak menikah ni. Siapa hat baru nak menikah tu seronok tu? Welcome the club. Tu. Ni nak habis PKP dah ni, seronok lah. Boleh menikah lah. Boleh buat kenuri. Masa-masa nak tarik. Tarik busi. Okay. Wah. Cik, ni contoh ni apa tengok behind the scene lah ni. Si dia. Orang tunjuk ilmu percuma ni. Make up kahwin ni ha, si dia. Sepan kena basah ke? Kena basah sayang. Tu, glowing elok muka tu. Tengoklah ni. Sebab tu orang suruh bubur Sugar Gold tu. Sugar Gold ni memang planting gila. Okay, IG dia Sugar Gold Malaysia dan juga Facebook dia pun Sugar Gold Malaysia. RM69. Alah, kata lah. Dah nak masuk tiga dah ni, Melo. Okay. Okay. Akulah pengantin, akulah make up. Apa nak cakap mana? Limited edition. Kemudian kita akan ambil concealer, letak bawah mata sikit. Allah, concealer. Okay, Bella ambil concealer daripada True Look. Letak macam ni concealer. Bagi dia nampak lagi coverage lagi. Wah, seronok tu. Aku bang di palu pengantin baru. Wah. Bersanding tersimpun nama. Lagu kita tu. Ni lagu kita. Orang kata apa? Lagu kita dulu-dulu nampak tu. Amboi. Weh lagu weh. Ambil teringat macam kahwin dengan mat-mat dulu lagu ni ni. Boh sang ni tepi-tepi hidung ni. Menjeling-menjeling pula dah Bella eh. Okay, kemudian lepas tu Bella akan set bedak. Okay, Bella pakai ikut 02 bedak compact daripada CPG. Harga dia RM49. Makeup hang lagu mana glowing pun. Tolonglah set dengan powder. Bila kita pakai bedak kita set ni lagi gebur. Tengok tu, muka kita gebur tu. So dia akan hilanglah glowing tu. Dia hilang, bukan hilang terus nak. Sagi dia pecah minyak lagi dia elok. Okay. Bedak compact daripada CPG. Bedak apa? CPG Cik Puan Gorgeous. Tolonglah set bedak kat muka tu hang tu. Lagu ku. Amboi tu. Baru dia gebu elok tu ha. Mak anda pergi mana pun dia mesti bubuh punya kat klien dia. Mana boleh tak bubuh? Tak bubuh makeup tak apa nak tahan. Lawa tau. Bedak CPG ni cantik. Gebu elok. And dia tahan lama ni. Tu bekas dia pun eksklusif. RM49 je. Boleh lah. Kan?
Ni boleh lah kalau ni Bella pakai barang nak senang pun nak cari. Kalau pun sekejap Bella pakai hak bedok 250 500 tu jenis sebut bulu nak pakai, nak beli. Ni boleh lah kan. Allah tengok lah. Aku make up aku perasan ni. Amboi. Eww. Allah nak buat comel dah beda. Allah, terima kasih. Okay, bila kita set dengan compact powder ke loose powder ke, so hangpa boleh tengok lah finishing kat muka Bellas ni. Dia nampak gebur tu. Nampak dia nampak gebur cantik ha. Huh? Dibelah dua. Dia sakit kepala ni. Cewah. Ha, jom kita shading. Shading kena shading nah. Barulah makeup tu letup. Mana aku punya shading ku eh? Shading ku mana shading ku? Adik aku tak tahu mana ni. Sawi bila cari shading. Adik sakit kepala. Mana dia shading? Mana dia shading? Aku nak shading pipi kamu. Mana shading gue? Sat dah we cari shading sat. Aduh. Dia pun make up mana shading ni? Aku dah lah ikat gini je belakang ni. Allah mak halu. Ni belakang ni lah. Dia pergi letak celah je buat lah ni. Shading Bella pakai Kat Von D nak ambil color yang ni. Yang color yang ni semua sesuai untuk semua skin lah. Shading ni bagi yang mancung sikit. Sat kita buat bawah mata. Sabar Sat. IG dia Cik Puan Gorgeous bedak tu. Dan Facebook dia pun Cik Puan Gorgeous. Weh lah. Weh tak berbual pun. So shading tu. Weh sat pergi segok pelantin. Cari sepenuh. Tu shading pun kena senyum juga. Baru dia ada aura sikit. Amboi lagu ku weh. Betul nak kahwin ni. Amboi tu kita no. Kata lagu kita kahwin no dulu. Lagu TikTok lah ni orang kahwin. Kamu kemana yang sama siapa yang semalam aku cari kamu. Tu dia. Tu lagu budak-budak TikTok lah. Lagu kahwin dah. Tu gitar tu. Lagu gitar tu. Oi. Hai. Terima kasih. Oh, yang putih. Weh, tak tengok hidung aku ke? Oh, tengok hidung Bellas ni. Ambil pelantin eh. Ni kalau orang main dia ketuk kumpul orang. Kokok. Dia dia. Tak mancung. Bawa pergi masuk ke dalam bawah kanin ni baru dia nampak tulang hidung. Kalau ada shading semata ni nampak hidung tu macam fake sangat. Ni bawa pergi ke bawah kening sikit. Tu. Alah, wah ada shading. Shading pipi pula. Pipi kena shading. Dia apa? Nampak melecuk. Dia. Nak senang buat macam ni. Dia. Aku boleh buat sesekok apa tu? Tu dia. Tu. Boleh duduk nanti depan abang apa tu? Amboi. Lagu kita tu. Aku dandan lepas Fik Nuri lah. Ui, dandan pipi nampak segok segini. Dia mengantin baru dulu ni. Kita dulu berikah no. Orang kata nak minum ayak. Pedas perut tu lapar nak mampu tapi kontrol. Makan nasi pun tak habis. Kalau kata mengantin tu.
Makan pun tak lalu dah. Mereka nak tanding ni. Lepas-lepas habis tanding tunggu. Melantuk baru tiga pinggan. Tu dia. Satu kisah sayang gencu. Tu dia sat ni. Bella duk shading ni. Shading sikit. Buah tangan ini sikit. Sikit-sikit. Dia bagi nampak gelap-gelap sikit kan. Bella ni tadi tak suka koncur banyak sangat kat muka. Sekarang nampak muka tu nampak paling sikit. Ni bawa ni. Dia sikit. Bubuh pun ada aku sikit kan. Nanti dia. Bila kita ni orang perempuan kerja nak buat kurui-kurui. Badan besar lidi, besar bihun. Mereka kata besar tong lagi. Aku pun benih tengok. Tu. Senang je Bella apply makeup. Skin kot Bella lawa lah. Ya Allah, terima kasih lo. Alhamdulillah. Boleh lo. Lagu ni habis meta ni. Udang berdiri geram je tengok tu lah. Temikai-temikai kita tu kan. Pengantin baru semoga. Tu nampak tu. Elek hati pun. Sudah. Kita nak buat backing sikit. Backing kena buat. Barulah nampak muka tu syak. Barulah nampak kurus sikit. Tu. Ni macam ni, macam ni. Kita buang lah. Tengah duk tinggal pula lagi. Terkejut. Mak mentor tengok tu dia lah. Tu apa dia tepi hang tu. Fashion. Tu. Janganlah. Tu dia. Besok boleh makan teh negeri dah. Apa nak pergi mana? Bella tak pergi mana lagi, duduk di rumah. Kita kena, kita jaga kita dulu. Jangan duduk over excited sangat. Tu, ya Allah. Allah habislah tudung nantin. Biar lagu tu. Ni dia nampak efek kurus lagi. Allah salah-salah. Ingat apa bila dia sebut. Baru. Okay. Dah nak pakai blusher ni, kita nak kena pakai blusher. Dia nampak colour pink-pink sikit lah. Sebab mata kita macam dia pink-pink lembut tu. Okay, Bella pakai Okaya kot 02. Senyum. Double latah shading hang tu. Blusher Okaya lawa. Plantinnya, ya Allah. Tu, senang lah tu. Ketujuk tutorial satu-satu ni. Amboi. Ni kalau nak make up kahwin, make up dulu ni dulu. So dia buat smoky-smoky air kan, obol sikit. Buat macam ni lembut-lembut je. Buat kat hidung sikit, korek-korek. Hati dengan kesyukuran. So nampak tu? Macam Mr. Bean buat tu. Ni bawa buah make up, bawa buah mata ni. Ha tu? Pengantin baru. Weh, lapak nasi weh. Aku tak muhong. Gatai pergi buka lagu ni pula dah. Weh, lapak nasi kenuri ni. Ayak sirap weh. Gulai-gulai talang pun. Allah. Gulai ikan masin kau pahui. Sedap ni. Jom kita buat bawah mata. Lole. Nak siap dah. Pengantin baru. Semoga. Dia. Beri bahagia. Cucu. Bawah dia kita bubuh colour lembut-lembut je. So kita buat makeup lembut. Boh lagi ni dulu. Sebab saya kita nak letak macam shimmer sikit. Allah lupa ketuk. Aku duk perasan aku duk nak kahwin ni weh. Saya bubuh aksesori pula weh. Weh, lawa juga dah tu. Okay. Lepas tu bawah mata kita nak ubah colour. Kita buat shimmer sikit bawah ni. Bahagian depan. Buah half ya. Separuh ya. Amboi Bella.
Alhamdulillah. Bertemu jodoh ni. Amin. Siapa yang tak ada jodoh lagi, saya doakan, dipermudahkan. Bertemu jodoh yang, orang kata apa? Yang betul. Ha. Nak terkentut lah pula dah. Tanda teratak bila. Kita pun macam, oh nak terkentut. Eh, dua pula pengantin mekat-mekat nak buat kentut no. Kesyukuran. Ah, bubuh kali Shima ni depan mata baru lah dia nampak plantin. Plantin tu cantik lah. Pengantin baru semoga. Bos sikit lagi. Nampak macam belah ni terang, belah ni tak terang. Sikit lagi, sikit lagi. Tu dia. Siapa yang tak bertemu jodoh lagi, bertemulah jodoh yang orang yang betul, yang baik, yang caring, yang sayang, menyayangi sehingga akhir hayat. Amin lah. Sat, duk tambah sikit. Mestilah jeling. Orang tu cewi dengan dia baru tu. Mestilah jeling-jeling macam malu kan. Malu-malu bewok. Orang kata. Okay, kita akan pakai mascara. Mascara 1 minit mereka. Mascara dia mampu pelantin. Alhamdulillah. Sat, Bella pakai mascara tu. Mascara dia Bella nak buat macam natural-natural macam tu. Tempuh hidup baru. Apa kena faham tau. Lepas kahwin tu dia kata tempuh hidup baru. Kena ni lah. Ni. Okay, jom kita tengok dengar TikTok. Lagu kahwin TikTok zaman lo. Ha. Amboi. So, lagu kahwin TikTok lah. Lagu kahwin lo budak-budak lah. Ha, komen. Amboi. Amboi lagu dia. Amboi. Di mana kamu? Tu dia. Ajia, sana. So, sekejap Bella nak buat macam hak Jawa punya atas kepala tu. Cik. Allah, dia nak kena juga lah. Okay, Bella. Oh, rukahnya. Ambil lagu depo. Tuh dia. Weh. Bella pakai mascara 1 minit mereka harga dia RM30 ni lah. Wah tau mascara dia tau. Sat Bella sat pergi memanjang sana. Boleh lagu depo. Lagi pengen dimanja. Dia kena buat double-double sikit. Barulah bulu mata tu nampak menentik lah. Sampai-sampai Azat. Dia. Cantiknya kening Bella. Love lah. Ya Allah, terima kasih. Zat. Bella nak sepanjangkan lagi. Sudah sisa ini tak lagi terpit dan tak lagi tersiksa. Ada lah koi. Tu dia. Pengen berdoa dengan. Okay.
Aduh, sakit pula. Oh, aduh, sedap lah. Oh. Okay. Lepas tu, Sat, Belas nak try tengok yang hak Jawa punya ni. Dia punya ni. Kita buat pilihan yang tu lah. Oh, cantik kot kalau buat. Try buat tengok tu. Tak tahu dia lawa ke tak. Nak buat ke tak buat. Tapi rasa nak buat kot. Apa dengan baru? Sat, Bella nak kena tengok dia punya corak sebab Bella... Oh, mata aku masuk angin. Kan pakai maskara. Ui. Ijau, mana tisu kan? Mata gue masuk air ini. Janganlah. Habis maskara ku. Kan Bella duduk jegel tengok apa? Maskara tu. Jegel tu macam Bella duduk fokus tengok maskara. Lepas tu angin masuk. Oh my god. Aduh, sakit kepala. Asyik Bella buang air mata dulu. Besoklah pengantin tu haru nak bersanding. Okay, Sat. Bella nak kena Bella buat pila sebab tak pernah buat lagi seumur hidup. Kita try lah buat. Kita try buat. Tak buat tak tahu. Yes, tak buat tak tahu. Aku punya ni. Dia nak buat tu dia kena ada step-step dia. Saya ikut step saya sendiri lah. Mata janganlah masuk air. Yeah. Okay, Sat, saya nak tengok dia punya kepala dia tu lah. Ish, aku takut tak mati ni. Sat. Sebab dia kena pakai colour hitam tau. Sebab Belas, dang Belas kecil. Sat, aku takut juga ni. Okay, Sat. Sabar ya semuanya ya. Hello, hi. Kalau silap saya minta maaf ya. Ya, kalau silap saya minta maaf lah sebab saya enggak tahu. Saya hanya mencoba ini. Weh, dekat Facebook kalau start pergi masuk IG lah. Oh. Ish, betul tak bila orang buat ni bila? Aduh, gimana ya ini? Aduh, gimana ya? Aduh. Kita cuba. Aduh. Nervous aku. So, kita dah pakai foundation pun semua lah tau. Wait, dekat Allah, dekat Facebook tu start pula. Kalau start, pergi masuk dekat IG, Belas. Semua Belas. Biar Allah, jangan duduk konor-konor sangat. Duduk kepala tau konor pula dah. Aku first time kot aku nak buat lagu ni weh. Aduh. Apa ni tu? Video. Video. Weh lagi apa weh? Weh dia buat turun bawah tu ke? Di bawah ni tak boleh turun lah kot. Emang lagi manja. Lagi pengen nanti manja. Sat. Aku pula nervous ni. Oi. Telah habis sudah kisah ini. Ayat mata jatuh dah. Tak jatuh gila. Ayat mata tak jatuh gila. Dek dulu. Okay, kita nak buat besar dulu sikit. Saya takkan warna kan kalah hitam.
Weh, start dah dekat Facebook. Weh, Facebook start kena masuk IG nak. Ha, masuk IG kami Make Up by Belas. Eh, IG kami Mua Belas. Oh, dekat IG, dekat ni start dah, start dah. Okay. Kami nak warna hitam pula ni. Sebab kami end live dulu, sekejap masuk balik tau.